Di, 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 di. Sukanya dia. Sukanya dia. Amboi, sukanya dia. Amboi suka dia. Oi. Suka betul. Eh, tak nak makan kapek. Kapek tak sedap. Susu sedap. Kapek tak sedap. Adik nak berenang ke mana? Adik, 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 adik. Adik, adik. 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 Adik tengok berita ke? Adik. Adik. Hey, hey. Adik. Adik. Tengok sini, adik. Adik. Gembira dia. Dek, bye. Bye semua. Bye. Jangan lupa apa? Subs. Kakak jangan lupa apa? Subscribe. Subscribe. Bye bye. Oh, tak kacau. Bye. Kakak tengah buat kerja tu, jangan kacau. Bye. Last. Oh, adik dah letih. Bye bye.